Okey, kita dapat lihat golongan-golongan yang kenyang makan tadi. Ni antara kita boleh tengok perut dia. Tengoklah muka kekenyangan dia. Oh, sakit tengkuk ya bang? Kenapa bang? Abang buat apa? Cakaplah sikit bang. Abang makan apa ni bang? Apalah, dia malu-malu. Abang makan apa bang tadi? Nasi? Sedap? Ayam goreng. Ayam goreng? Okey bang, saya temur abang. Ya, aku soalan ni. Abang makan apa bang tadi? Tadi makan siapa? Nasi dia macam nasi macam lagi ke? Kan nasi macam panas sama dia. Dia panas? Kenyang tak? Kenyang tak? Kenyang, gemuk. Alhamdulillah, dah makan kan? Kenyang. Okey bang. Cik. Yeah, tu je. Tu je. Nak lagi? Apa lagi? Nak berbual apa? Nak cerita apa ni? Tak mau berbual. Apa soalan? Kan nak kemurah mak, pun dengar kan? BM nasi abang? BM beji apa siang? Oh, kau tak ada ke? Okey lah. Bye. Kita maju. Okey, bye. Bang. Bang.